Mana Ais? Ais? Ni. Hey, tunjuk kat sini. Tunjuk kat mata Diana. Mana Ais? Ha, okay. Mana nose? Hidung? Jangan tunjuk kat situ. Tunjuk kat situ. Ha. Mana mulut? Langau. Kat Diana. Tunjuk kat Diana. Tunjuk kat Diana. Mulut? Mulut? Ha, mana telinga? Mana rambut? Mana gigi? Mana mata? Mata mana? Mana hidung? Mana korek hidung? Korek hidung. Okey. Cakap Allah, Allah. Okey, cepat dia nak cakap. Cepat. Anak. Cakap macam-macam. Macam upik tu, macam upik cepat. Allah. Allah.